Mengenai tabung COVID-19 yang saya juga janji semalam untuk umumkan, pertamanya kerajaan amat berterima kasih kepada orang ramai dan juga sektor korporat yang telah pun memberikan sumbangan kepada tabung COVID-19 ini. Setakat 7 April 2020, tabung COVID-19 telah pun menerima sumbangan wang tunai sebanyak RM22.66 juta. Daripada jumlah itu, Yayasan Kebajikan Negara ataupun YKN telah menerima sebanyak RM5.68 juta bagi fasa pertama untuk pembelian bantuan keperluan harian kepada mereka yang terjejas akibat COVID-19, terutamanya di kawasan-kawasan di bawah PKPD, iaitu PKP yang diperketatkan. Bagi fasa 2, RM9.06 juta diperuntukkan yang akan disalurkan ke Kementerian Wanita dan Keluarga dan juga YKN untuk meningkatkan kemampuan pengagihan bantuan ini.